Bekas Ahli Parlimen Kota Tinggi yang juga Ahli Lembaga Pengarah Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda didakwa di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur atas 14 pertuduhan rasuah. Pagi tadi, Datuk Nur Ehsanuddin Muhammad Harun Rashid 56 mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Azman Ahmad. Berdasarkan kesemua pertuduhan dikemukakan, tertuduh didakwa sebagai penjawat awam iaitu Ahli Lembaga Pengarah Felda yang bertugas di agensi itu telah menerima bayaran insurans kenderaan bernilai RM23,540 melalui cek dari Karya Hidayah Sdn Bhd yang mana tertuduh mengetahui ada hubungan dengan tugas rasminya. Perbuatan didakwa dilakukan di Evin Bank Berhad Cawangan Taman Maluri Jalan Mahkota antara 10 Februari 2014 hingga 9 November 2015. Kesemua pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 165 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Ahad lalu, Datuk Nur Ehsanuddin turut mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Johor Bahru atas dua pertuduhan menerima rasuah wang tunai RM50,000 serta sebidang tanah bernilai RM180,000.